I dah jumpa, I just found my idea macam mana saya nak menggoda Datuk Isham nanti masa dekat pertanian, competition dance. Okay, apa yang nak tahu? Okay, hi, nama saya Bella. I tengah holiday sekarang, I tengah naik cruise lah dengan kawan I, Intan. Kita tengah cari lelaki yang kaya tau, yang kaya je.